mesa na deh, jangan. Ambil kiri kiri. Boleh ya? Dapat kasar sini sampai. Kasih Pak, begini boleh. Soalnya banyak deh. Masih ada lagi? Ada. Nanti kan aku korek ya, deh. Ah, boleh. Boleh lah. Ini berapa ini? 10. Hah? Makanya dia ini masih kali belas nih, kali belas. Ini. Bisa 14. Tahu berapa? Dia berapa tuh?